Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Yang saya hormati para orang tua kita yang hadir di majlis dan juga masjid yang mulia dan penuh dengan barakah ini, para hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala untuk duduk bersama-sama berzikir kepada Allah dan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan setiap saat ini kita sedang menunggu untuk salat Isya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya akan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala pahala salat selagi mana dia menunggu salat. Moga-moga setiap saat kita menunggu daripada kedatangannya salat Isya berjamaah, moga-moga kita diganjarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dikurniakan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Benar tadi kita telah membaca selawat kepada baginda Rasulullah. Tidak asing bagi orang-orang tua yang mana mereka kebanyakannya mungkin pernah menghadiri majlis-majlis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dibiasakan membaca oleh orang-orang salihin sebelum mereka, daripada Maulid Barzanji dan daripada kumpulan marhaban dan sebagainya, yang selalu dilakukan apabila adanya farah, apabila adanya waktu kegembiraan, dibacakan marhaban, dibacakan selawat, karena mereka mengetahui apa yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Dalil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, kata Allah, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Kata Allah Subhanahu wa taala, dengan pemberian daripada Allah, nikmat Islam yang Allah kurniakan kepada kita, nikmat ijad yang Allah kurniakan kepada kita, nikmat kita diciptakan Allah Subhanahu wa taala, nikmat dikurniakan oleh Allah al-Islam, nikmat al-hidayah, wa bi rahmatihi, kata Allah, wa bi rahmatihi, dan juga dengan rahmat Allah. Apakah maksud dengan rahmat Allah? Kata para ulama di dalam ayat yang lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah mengutuskan Nabi Muhammad rahmat kepada seluruh alam. Kata Allah Subhanahu wa taala, dengan pemberian Allah dan juga rahmat Allah, bidzalika falyafrahu, Allah suruh kita gembira. Allah Subhanahu wa taala suruh kita gembira. Maka agama kita bukan hanya sebatas kita usaha untuk berada di dalam keadaan serius, akan tetapi juga perlu adanya kegembiraan, tetapi kegembiraan yang ada kaitannya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huwa khairum mimma yajma'un, kata Allah. Untuk gembira akan baginda Rasulullah, gembira karena nikmat Allah kurniakan kepada kita, itu lebih afdal daripada kita mengumpul dunia dan seisinya. Ada manusia sibuk hanya kumpul dunia dan seisinya. Kata Allah, daripada kau kumpul dunia dan seisinya ini, kau datang dan bergembira karena nikmat-nikmat yang besar yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu lebih afdal. Maka dengan itu, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, para orang-orang Ansar menunggu kedatangan baginda Rasulullah daripada kota Makkah menuju kepada kota Madinah. Masing-masing para wanita berada di dalam keadaan gembira. Mereka ada kebanyakan dalam riwayat menyebutkan tak pernah melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kedatangan baginda Rasulullah ke kota Madinah, tak ada orang yang pernah melihat baginda Rasulullah kecuali beberapa orang sahaja. Dah mula tersebar ajaran baginda Rasulullah, dah mula tersebar agama Islam di kota Madinah, sehingga hati mereka belum lagi nampak Nabi Muhammad dah cinta kepada Rasulullah. Dan kecintaan mereka yang begitu dalam diterjemahkan dengan kegembiraan, sehingga masing-masing disebutkan dalam riwayat menunggu-nunggu bilakah kedatangan baginda Rasulullah ke kota Madinah. Sehingga orang-orang Yahudi yang berada di kota Madinah pun pelik tengok orang-orang Islam setiap hari keluar pada waktu siang hari, pagi dah keluar, tunggu bilalah Nabi Muhammad akan datang sampai waktu petang, dah nak malam baru mereka masuk balik. Begitulah keadaan berhari-hari, bahkan dalam riwayat berminggu-minggu, bahkan dalam riwayat berbulan-bulan. Zaman dulu mana ada handphone nak bagi tahu khalas Nabi Muhammad nak sampai dah ni. Jadi mereka masing-masing tertunggu-tunggu bila kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka apabila sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang pertama nampak adalah orang-orang Yahudi. Mereka berkata, nah itu
yang kalian duk tunggu setiap hari itu dah sampai tu. Yang kalian mengaku dia itu adalah seorang nabi dah sampai dah. Masing-masing keluar dengan apa? Keluar dengan hati yang gembira menyambut baginda Rasulullah SAW. Mereka pukul gendang seperti mana kita dengar tadi. Gendang-gendang dipukul oleh para wanita orang-orang Ansar sambil menyebut tala'al badru alaina min thaniyatil wadhan. Bayangkan seperti mana kita baca tadi. Min thaniyatil wadhan yang kita baca tadi. Tala'al badru, telah datang bulan purnama kepada kita. Telah datang bulan purnama kepada kita daripada jabal-jabal, daripada pergunungan, daripada kota Mekah sampai ke kota Madinah. Mereka semua wajibat syukur alaina. Mereka merasa ini kewajipan dengan gembira. Masing-masing ketuk gendang dan gembira menyebutkan hal ini. Di dalam Quran berkata, wajib bagi kami untuk mensyukuri nikmat yang besar ini. Nikmat besar apa? Kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka gembira dengan kedatangan baginda Rasulullah? Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, disebutkan kaum Aus wal Khazraj, dua kaum terbesar di kota Madinah, berperang sesama mereka lebih daripada 120 tahun. Berpecah belah, saling memusuhi satu sama lain. Disebutkan dalam setengah riwayat berpecah belah disebabkan apa? Disebabkan ada yang bunuh daripada binatangnya. Ada sebab-sebab yang tak ada nilai hakikatnya berkaitan dengan dunia. Ada yang sebutkan dia bunuh akan unta miliknya kaum yang lain, sehingga masing-masing mula membunuh. Akhirnya satu sama lain bertahun-tahun bermusuhan. Karena mereka hidup di dalam jahiliyah. Mereka hidup di dalam keadaan jahiliyah, tidak mengenal dan mengetahui apakah arti kemanusiaan yang sebenar. Nabi Muhammad SAW, ajaran baginda yang tersebar ke kota Madinah, sehingga dengan kedudukannya baginda Rasulullah apabila duduk di kota Madinah, membimbing orang-orang Ansar dengan hidayah yang dibawa oleh Rasulullah, dengan rahmat kasih sayang dibawa oleh Rasulullah SAW, dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah. Awal-awal sampai kata baginda Rasulullah, ajarannya apa? Kata baginda Rasulullah, ayyuhan nas, wahai manusia, ufshus salam, sebarkan salam di antara kalian. Sebarkan salam, diajarkan sehingga sesiapa yang menyampaikan salam mendapat pahala. Assalamualaikum, itu salam yang zahir. Salam juga sebarkanlah keselamatan di antara manusia. Itu ajaran baginda Rasulullah, sebarkan keselamatan. Sehingga kata Nabi SAW dalam hadis yang lain, siapakah hakikat orang yang Islam? Orang Islam ni siapa? Hanya yang datang solat maghrib, solat isya, balik, macam itu kah? Itu bukan orang Islam. Orang Islam, kata Nabi SAW, sebaik-baik orang Islam, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam adalah yang mampu menjaga lidahnya daripada mengganggu orang lain, menjaga tubuh badannya, jasadnya daripada mengganggu orang lain, menghina orang lain, menjatuhkan orang lain. Kalau kita salat tetapi lidah kita masih mengutuk orang lain, mengumpat orang lain, merendahkan orang lain, nerakalah tempat kita. Bukankah waktu zaman Rasulullah ada wanita yang salihah, setiap hari berpuasa, ibadah, tahajud, qiyamul lail dan sebagainya, tetapi lidahnya dia tak boleh kontrol. Setiap hari dia mengumpat orang lain, dia merendahkan orang lain, dia bercakap dengan orang lain, dia mengutuk orang lain, sehingga mereka datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini orang salat, ibadah, Masya Allah, zikir dan sebagainya, tapi kami pelik, lidahnya suka mengumpat kami, mengutuk kami dan sebagainya. Bagaimana keadaan orang sebegini? Kata baginda Rasulullah, hiya finnar. Nabi tak tanya banyak, berapa banyak amalan dibuat, berapa banyak dia duduk istiqamah, tak salat dan sebagainya. Nabi tak tanya. Kata Nabi SAW, dia akan masuk ke dalam api neraka, waliyadzubillah. Subhanallah. Maka dengan itu, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Islam mengajar untuk kita menjadi orang yang dapat memberikan keselamatan kepada orang lain. Al-Muslim, sebaik-baik orang Islam, yang dapat menjaga lidah dan anggota badannya daripada menzalimi orang lain. Ini peringkat orang Islam. Orang yang beriman lebih tinggi lagi. Siapa orang yang beriman? Orang yang dah mula hatinya mempunyai nur, cahaya, beriman kepada Allah. Siapa orang yang beriman? Kata baginda Rasulullah, orang yang beriman, man aminahun nas. Orang yang beriman, orang dah kalau tengok saja wajah dia, mereka rasa aman. Tengok saja, oh, jiran kita orang beriman, Allah tenang, aman. Zaman dahulu orang-orang salihin kalau meniaga,
Di kota Hadramut, tempat kami belajar dahulu di Hadramut, sebelum ramai orang-orang salihin, mereka kalau nak meniaga, jual buah ke, jual apa ke, kalau waktu solat mereka pergi ke masjid, cuma tutup macam tu saja. Tak ada nak tutup kedai wala apa, karena mereka rasa ramai orang beriman, mereka rasa aman, kewujudan orang beriman, takkan ada orang nak mencuri dan sebagainya. Tetapi apabila tidak adanya iman, maka kita takut. Entah bagaimana orang itu, entah pencuri, entah penyamun, entah perompak dan sebagainya. Maka orang yang beriman, kata baginda Rasulullah, orang tengok saja dia, orang rasa aman, orang rasa tenang, orang rasa selamat. Inilah keadaan orang yang beriman kepada Allah. Karena ada orang yang kadang orang tengok dia saja rasa tak tenang. Aduh, datanglah dia ni, nanti dia akan mengumpat orang, dia akan mengata tentang orang. Nah, ini bukan orang yang beriman kepada Allah, walaupun dia banyak salat, walaupun dia banyak membaca Al-Quranul Karim. Maka dengan itu hadirin dan hadirat, kita perlu kembali kepada ajaran baginda Rasulullah. Kita perlu mengetahui apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Agama Islam tidak dibaca dan diambil daripada Google, daripada YouTube, tetapi diambil daripada guru. Diambil daripada guru yang bersambung sanad. Adab pernah mengambil daripada gurunya, ilmu pernah mengambil daripada gurunya, bersambung sampai kepada baginda Rasulullah SAW. Karena ada orang yang kadang bertambah ibadahnya, bertambah sombong. Kadang-kadang subhanallah, dulu mungkin dia bukan ahli istiqamah salat, tetapi apabila dia mula untuk nak istiqamah salat, semakin dia banyak salat, semakin dia rasa dirinya sombong, semakin dia menghina orang lain, semakin dia merendahkan orang lain. Subhanallah, Nabi Muhammad SAW menyebutkan la yadkhulul jannah, tidak akan masuk ke dalam syurga Allah barang siapa yang di dalam hatinya mempunyai mithqala dzarratin, sekecil biji sawi, sekecil zarrah daripada sifat sombong. Kata ulama, sombong adalah merupakan dosa kabair, dosa-dosa besar, dosa lebih besar daripada perbuatan zina. Berapa banyak orang yang akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala karena hati yang sombong. Dia ibadah tetapi semakin sombong. Subhanallah. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, orang-orang salihin dahulu mengadakan majlis-majlis umpama ini, manggil guru, para ulama dan sebagainya, dengan niat saat kita duduk, kita bersabar, berzikir dan sebagainya, agar Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita hati yang tawadhu, hati yang penuh dengan adab kepada Allah Subhanahu wa taala, hati yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan itu Nabi Muhammad SAW ajaran baginda, awal sampai ke kota Madinah, ufsus salam, sebarkan salam. Yang kedua, wa at'imut ta'am, berikan makan, kata Nabi Muhammad. Biasakan berikan makan. Dengan itu zaman dahulu banyak orang-orang salihin suka berikan makan kepada orang lain. Zaman sekarang orang masing-masing pikir dirinya sendiri. Semakin kaya pun kalau kata ada tetamu, masing-masing tutup pintu. Subhanallah. Nabi Muhammad SAW menyebutkan, man kana yu'min billah, yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyukrim dhaifahu, muliakan tetamunya. Guru kami para ulama berkata, tetamu kalau datang, dia datang dengan rezeki tetamu tersebut, dan dia keluar dengan dosa tuan rumah. Ini kita perlu lihat. Dia datang dengan rezeki dia, bukan rezeki kita, rezeki tetamu tersebut, tetapi dia keluar dengan dosa tuan rumah. Dan itu Sayyidina Ali bin Abi Thalib kalau tetamu 1-2 hari tak datang, sedih, risau, dosa apa aku buat tak ada tetamu datang. Tetapi kita berada di zaman sekarang ini, nak memberi makan kepada orang, nak menjamu tetamu pun berat. Karena apa? Masing-masing hati tidak lagi mencintai baginda Rasulullah dan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan itu dahulu ada seorang yang bernama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini sampai sekarang beliau dah meninggal di kota Iraq Basra. Makamnya di kota Iraq sana. Zaman dahulu beliau ada melakukan sebuah kawasan dinamakan matbakh, dapurnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Setiap hari dia akan memberikan makan sesiapa saja yang lalu, musafir ke, orang miskin ke, setiap hari dia khususkan datang, sesiapa nak makan datang. Waktu makan tengah hari masing-masing ada berkumpul. Sampai sekarang ini matbakh itu masih ada di kota Iraq, dan beliau dah meninggal ratusan tahun dahulu. Berkat keikhlasan Allah simpankan sampai sekarang masih terus berjalan. Orang-orang salihin begitu dahulu, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, suka memberi makan. Dengan itu datang di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu amalan yang afdal, yang baik adalah memberi makan kepada orang lain. Memberi makan terbahagi kepada dua, memberi makan jasad dan memberi makan kepada ruh. Makanan kepada ruh adalah zikrullah Subhanahu wa taala.
Apabila kita berkumpul seumpama ini, kita sedang memberi makan jamuan kepada ruh kita. Kita sedang berzikir kepada Allah, bersalawat kepada Nabi Muhammad, beristighfar kepada Allah, mendengar tausiah, mendengar ilmu yang bermanfaat. Ini makanan kepada ruh. Sehingga ruh kalau dah semakin kuat, mulalah dia merasai cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula dia rasai rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kalau dia tidak makan makanan ruh tak pernah makan, maka ruh akan semakin lemah. Maka dengan itu kata baginda Rasulullah SAW, perumpama orang yang berzikir dan orang yang tidak berzikir, perumpamanya adalah seperti orang yang mati dan orang yang hidup. Macam mana boleh begitu? Dia hidup, tetapi karena dia tak berzikir, dia hakikatnya mati, ruhnya mati, hatinya mati, jasadnya hidup. Hatinya hanya fikir tentang dunia, cakap tentang mati, tentang Nabi Muhammad, tentang Allah, tak ada apa-apa feeling, rasa kosong, seolah-olah mati. Tetapi orang yang berzikir kepada Allah, dia ini adalah orang yang hidup, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu ajaran baginda Rasulullah, sebarkan salam, ufsus salam, wa at'imut ta'am, berikan makan, wasilul arham, sambungkan silaturahmi, sambungkan silaturahmi. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, Allah memberitahu tentang orang yang memutuskan silaturahminya ini adalah orang yang dilaknat oleh Allah. Dilaknat oleh Allah. Kita kalau ada orang mengatakan, kau ni dilaknat Allah, kita pasti marah. Allah melaknat dia karena dia memutuskan hubungan silaturahmi dengan saudara adik-beradiknya. Hanya karena mungkin harta ke, dia tak mau cakap dengan adiknya, wala abangnya, wala saudara maranya, apatah lagi kalau kepada orang tuanya, ayah dan juga ibunya, wala'iyadzubillah, lebih teruk lagi. Karena apa? Karena ayah dan ibu pilihan daripada Allah. Adik-beradik juga pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak pilih siapa abang kita wala adik kita. Kita tak pilih siapa ayah kita wala ibu kita. Allah pilih ayah kita, ibu kita. Dengan itu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, redha Allah terletak kepada redha orang tua. Karena orang tua adalah merupakan pintu menuju kepada Allah Subhanahu. Aku yang pilih orang tua kau ni. Kau buat baik kepada orang tuamu, bermakna kau akan mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu hadirin dan hadirat, ajaran Nabi Muhammad, sambungkan silaturahmi. Majlis seumpama ini juga adalah bahagian daripada kita menyambungkan silaturahmi sesama orang Islam, sesama orang beriman. Kalau kita datang salat, kita keluar entah orang kanan kita tak kenal, orang kiri kita tak kenal. Orang Islam, sesama Islam adalah ikhwan muslim, saudara satu sama yang lain, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu ajaran baginda Rasulullah, yang pertama sebarkan salam, yang kedua silaturahmi, yang kedua memberi makan, yang ketiga silaturahmi, dan yang keempat kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qumul lail wa sallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Salat lewat malam, bangun tahajud qiyamul lail, kau akan masuk ke dalam syurga dengan selamat. Para ulama merenungi hadis ini. Pertama, ada kaitan dengan manusia. Kedua, pun ada kaitan dengan manusia. Ketiga, pun ada kaitan dengan manusia. Yang pertama, sebarkan salam, hubungan sesama manusia. Yang kedua, memberi makan, pun hubungan sesama manusia. Yang ketiga, silaturahmi, pun hubungan sesama manusia. Qiyamul lail, tahajud, barulah antara kita dengan Allah yang khusus. Dengan itu zaman sekarang dengan sekular punya pemandapan liberal dan sebagainya, mereka nak asingkan agama ini hanya antara engkau dengan Allah saja. Antara manusia tak ada kena-mengena. Kita buat sendiri, kita atur sendiri, datang dengan idea-idea daripada barat dan sebagainya, sehingga orang Islam tidak lagi berpegang kepada ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih berpegang kepada ajaran barat, sehingga dengan cara pakaian, cara muamalah dan sebagainya tidak diambil daripada baginda Rasulullah. Sedangkan ajaran baginda Rasulullah, muamalah dengan manusia itu ibadah yang paling besar. Sehingga hanya satu sahaja bahagian. Ini awal-awal Nabi Muhammad sampai ke kota Madinah, ini ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimanakah cara kita nak menyatukan hati kita di jalan Allah? Suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkumpul dan mengagihkan harta. Suatu ketika setelah mana dah Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah, dah setelah peperangan dan sebagainya, Nabi Muhammad SAW mendengar ada satu perkara sampai kepada Rasulullah yang tidak menyenangkan hati Rasulullah.
Ini dah lama dah setelah Nabi Muhammad dah duduk di kota Madinah dan sebagainya. Itu satu perkara yang membuatkan Nabi sedih. Ada orang-orang Ansar, para pemuda-pemuda Ansar secara khususnya, mereka berkata saat Nabi Muhammad dapat harta banyak dan sebagainya, maka orang-orang baru masuk Islam. Orang-orang yang di Mekah banyak baru masuk Islam. Mu'allaf baru masuk. Jadi Nabi ini selalunya orang-orang yang baru mu'allaf, baru masuk Islam, Nabi bagi harta banyak kepada mereka, biar mereka jinak dulu dengan agama, dengan uang. Karena itu kadang-kadang mereka masuk Islam, lepas tu barulah mereka merasai Islam, nikmat yang besar, dunia pun mereka tak peduli dah. Tapi awal-awal kadang-kadang mereka perlukan benda ini. Maka Nabi Muhammad mengagihkan harta, orang-orang Ansar tak diberikan. Maka orang-orang muda-muda Ansar berkata, ini Nabi Muhammad macam mana? Kita ini perang susah payah keluar dan sebagainya, harta-harta dibagi kepada orang-orang Mekah, kita tak dapat apa-apa. Apabila sampai kepada Nabi khabar tersebut, Nabi mengumpulkan orang-orang Ansar. Nabi sedih kerana Nabi ini sangat cinta orang-orang Ansar, sangat sayang orang-orang Ansar. Mereka dulu berpecah belah, Nabi SAW yang menjadi sebab mereka bersatu, sentiasa bersama Nabi Muhammad. Nabi mengumpulkan mereka semua dan Nabi SAW menyatakan, dan kita perlu renungi apa kata baginda Rasulullah. Karena setiap sirah Nabi, kehidupan Nabi ada pengajaran, ada kelebihan, ada kemuliaan, ada ilmu untuk menyelamatkan manusia, untuk menyatukan manusia. Kata baginda Rasulullah SAW, apa yang aku dengar ni wahai orang-orang Ansar? Apa yang aku dengar ni wahai orang-orang Ansar? Kata Rasulullah SAW, Rasul Nabi Muhammad ingatkan mereka nikmat-nikmat yang dahulu engkau dahulu tak dapat, sekarang kau dapat. Wahai orang Ansar, engkau lupa ke? Dahulu kalian di dalam keadaan dalal, di dalam keadaan sesat, fahadakumullahu bi, kata Nabi Muhammad, Allah memberikan hidayah melalui aku, kata Nabi Muhammad SAW. Wakan, dahulu kalian berada dalam keadaan faqir, fuqara. Orang-orang dulu kota Madinah tak ada orang nak pergi ke kota Madinah, faqir, fuqara. Fa'aghnakumullahu bi, Allah telah kayakan kalian melalui aku, kata baginda Rasulullah SAW. Dahulu kalian berpecah belah satu sama lain, bermusuhan, bergaduh dan sebagainya, Allah menyatukan kalian melalui aku, kata baginda Rasulullah SAW. Biarlah mereka orang-orang yang baru masuk Islam yang kembali dengan harta, kalian kembali dengan aku, kata baginda Rasulullah SAW. Aku ini cinta orang-orang Ansar. Maka menangislah, panjang kisahnya, masing-masing orang-orang Ansar menangis di depan Nabi. Demi Allah kami minta maaf ya Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah lebih mulia, lebih kami inginkan, lebih. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, pengajaran daripada kisah ini nak menyatukan umat Nabi Muhammad SAW, nak menjadikan umat kita kaya pun berkat Nabi Muhammad SAW, nak menyatukan, agar manusia mendapat hidayah Nabi Muhammad SAW. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad suruh cinta Nabi Muhammad. Macam mana tu? Nabi Muhammad suruh cinta Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad tak perlu kecintaan kita, tetapi Nabi Muhammad SAW suruh kita cinta Rasulullah, karena dia boleh menjadi sebab cinta kita kepada Rasulullah diberkati oleh Allah rezeki kita, dikurniakan oleh Allah hati kita bersatu, tak ada kebencian, dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita ini keberkatan, kebaikan yang banyak melalui cinta kita kepada Rasulullah SAW. Yang itu para guru kami berkata, zaman sekarang banyak orang Islam berperang satu sama lain, tapi kalau kita pergi cek satu persatu, kebanyakan daripada mereka bukan ahli yang suka bersalawat kepada Rasulullah. Mustahil orang yang jenis kaki suka bersalawat kepada Rasulullah, mereka akan angkat pedang dan membunuh orang Islam yang lain. Mustahil. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi Muhammad, addibu auladakum. Nah, ini tarbiyah. Berikanlah tarbiyah adab kepada anak-anak kalian daripada peringkat kecil. Hubbu nabiyikum. Nak tarbiyahkan anak kita pada masa yang depan. Kebanyakan yang mungkin orang-orang tua kita yang hadir, kita perlu fikir masa depan anak-anak muda kita, ke arah mana mereka nak pergi. Nak menyelamatkan mereka apa? Adakah hanya sebatas memberikan ilmu duniawi? Ilmu dunia saja tak cukup. Zaman sekarang ramai membesar anak-anak tidak lagi mengenal Allah, tidak mengenal Rasulullah SAW. Disebutkan dalam hadis bahawa kalau nanti di akhirat ada anak-anak yang akan masuk ke dalam neraka Allah. Sebelum mereka masuk ke dalam neraka Allah, mereka berkata, tunggu ya Allah, aku nak tuntut hak aku daripada orang-orang zalim. Siapa orang-orang zalim? Ni, ayah dan ibu aku. Subhanallah, ayah dan ibunya orang zalim. Macam mana? Kenapa? Dahulu diberikan kami dunia, harta diberikan dan sebagainya, tapi tak pernah dimengenalkan kami kepada Allah, tak pernah dimengenalkan kami kepada Rasulullah SAW, sehingga ayahnya mungkin boleh masuk ke dalam surga, tetapi ditarik ke dalam neraka Allah oleh anaknya sendiri.
Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, kita tengok apa tips Nabi Muhammad memberitahu. Kata baginda Rasulullah, nak selamatkan anak kita, tarbiyahnya dengan 3 perkara. Yang pertama kata baginda Rasulullah, adibu auladakum bihubbi nabiyikum, cinta kepada Rasulullah. Macam mana nak tanamkan hati anak-anak kita cinta kepada Rasulullah? Dengan itu kita lakukan majlis-majlis selawat kepada Rasulullah SAW. Kita cerita tentang maulid Nabi, kita cerita tentang sirah Nabi, kita cerita tentang akhlak Nabi, tentang sifat Nabi, siapakah para sahabat Nabi, siapakah keluarga Nabi. Zaman sekarang anak-anak muda kita lebih kenal artis si fulan, pemain bola sepak si fulan dan sebagainya. Tanya tentang Nabi Muhammad, mereka tak tahu. Tanya tentang kisah sirah Nabi Muhammad, mereka tak tahu. Maka dengan itu hadirin dan hadirat, nak menyelamatkan ummah, tanamkan hati anak-anak muda kita, bahkan kita sendiri cinta kepada Rasulullah. Dan yang kedua, wa hubbu ahli baitihi, tanamkan juga hati anak-anak kita cinta kepada keluarga Nabi Muhammad SAW, cinta kepada para sahabat Nabi Muhammad SAW. Kenalkan anak-anak kita siapa sahabat Nabi Muhammad, siapa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, siapa Sayyidina Umar bin Khattab, siapa Sayyidina Ali bin Abi Talib, siapa Sayyidatina Khadijah, siapa Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Rugi anak-anak kita masuk universiti dan sebagainya, tetapi tidak mengenal keluarga Nabi Muhammad SAW. Kalau kita hanya sebatas kenal mengetahui bab dunia, nah kita selamat di dunia. Tetapi masuk di dalam kubur, kita ingat Sayyidatina Fatimah akan menjadi sebab akan mendapat syafaat di dalam kubur kita. Kita mengenal Nabi Muhammad di dalam kubur. Disebutkan dalam riwayat bahawa nanti malaikat akan datang waktu kita duduk di dalam alam kubur dan akan menjelmakan surah. Zaman sekarang mungkin ada 4G ke 5G ke, kita tengok daripada jauh syashah, daripada handphone ke, boleh nampak gambar orang. Nanti disebutkan dalam setengah riwayat bahawa Nabi Muhammad SAW, para malaikat akan terjelmakan seolah-olah nampak wajah Nabi Muhammad, dan para malaikat akan bertanya, wahai fulan, kau kenal ni siapa? Orang yang dahulu ada cinta kepada Rasulullah automatically respond. Terus, ini Nabi Muhammad SAW. Yang dahulu aku pun banyakkan selawat kepada baginda Rasulullah SAW. Tetapi orang yang munafik, yang tak pernah berselawat kepada Rasulullah, tak pernah kenal Nabi Muhammad, tak tahu ini siapa. Tak tahu. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kembali kepada ajaran Rasulullah. Yang kedua, tanamkan cinta sahabat, tanamkan cinta Ahlul Bait di dalam hati anak-anak kita. Yang ketiga, baru kata Nabi Muhammad, Al-Quranul Karim. Ajarkan anak-anakmu Al-Quranul Karim. Dengan itu Al-Quran ini penting. Kita banyak melakukan ma'at tahfidz ataupun tarbiyah anak kita menghafal Al-Quranul Karim. Al-Quran penting, tetapi yang lebih penting daripada Al-Quran, tanamkan hati anak kita cinta kepada Rasulullah SAW. Kenalkan anak-anak kita cinta kepada para sahabat, para keluarga baginda Rasulullah SAW. Quran saja tak cukup. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berharap dan kita bermohon dengan berkat kita berzikir bersama-sama, dengan berkat kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Moga-moga Allah terima amalan kita. Dan saya tutup dengan sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebuah hadis yang Nabi Muhammad memberitahu, hidupkan sunnah aku. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihati seorang anak muda. Kata baginda Rasulullah kepada Sayyidina Anas bin Malik, wahai Anas, wahai bunayya, kalau engkau mampu an tusbiha wa tumsi, berlalu pagi sampai malam di dalam keadaan fi qalbika laysa la hunaka fi qalbika ghishun li ahad, faf'al. Kalau engkau mampu berlalu pagi sampai malam, tak ada di hatimu benci kepada sesiapa, lakukanlah, kata Rasulullah. Fadzalika min sunnati, karena itu sunnah aku. Barang siapa yang melakukan sunnah aku, bermakna faqad ahabbani, bermakna tanda dia cinta kepada aku, kata Rasulullah. Wa man ahabbani kana ma'iyya fil jannah. Orang yang cinta kepada aku, bermakna dia akan bersama dengan aku di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kita angkat tangan dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta dan memohon kepada Allah, moga-moga malam ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Majlis kita pada malam ini, kita yang datang dari jauh dan dekat, moga-moga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita menyebut nama Allah, kita berzikir sedikit dengan waktu yang ada ini untuk menyebut nama Allah, untuk berdoa dan meminta kepada Allah. Setiap yang ada di dalam hati kita hajat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita meminta sambil kita berdoa. Karena saat kita berzikir beramai-ramai, para malaikat akan turun dan berkumpul bersama dengan kita. Kita tak nampak dengan mata kasar kita, tetapi hati kita akan rasa ketenangan, akan rasa rahmah, akan rasa nur dan cahaya berkat kita berzikir kepada Allah. Waktu untuk memberikan makan kepada hati kita, waktu untuk memberikan makan kepada ruh kita. Moga-moga bertambah iman kita kepada Allah dan keyakinan kita kepada Allah. Sama-sama kita sebut ramai-ramai.
قولوا جميعا يا الله يا الله يا الله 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 يا الله يا الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله ya Allah. Ampuni segala dosa kami ya Allah. Oh ya Allah ya Allah ya Allah, dosa kami dan kedua kami ya Allah, dosa hadirin hadirat yang hadir pada malam ini ya Allah. Kau masih mengizinkan lidah kami menyebut nama-Mu ya Allah. Saat ini kami sedang menyebut nama-Mu ya Allah. Kami sedang memanggil nama-Mu ya Allah. Engkau yang menyuruh kami untuk menyebut nama-Mu ya Allah. Engkau yang menyuruh kami untuk berdoa meminta kepada-Mu ya Allah. Tanpa izin daripada-Mu nescaya kami tidak akan berkumpul pada saat ini di rumah-Mu ya Allah. Tetapi Kau yang gerakkan hati kami ya Allah. Engkau yang kumpulkan kami pada malam ini ya Allah. Kami mendengar hadis Nabi menyebutkan bahawa orang-orang yang berkumpul bersama orang yang berzikir akan diampuni segala dosanya oleh Allah. Walaupun orang yang datang bukan niatnya karena nak berzikir, tetap dia mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kami menyebut nama-Mu ya Allah. Kami berzikir meminta kepada-Mu ya Allah, memohon kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dosa kami dan kedua ibu bapa kami ya Allah, dosa hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini ya Allah. Kurniakanlah kami taubatan nasuha ya Allah. Kurniakanlah kami taubatan nasuha ya Allah. Kurniakanlah kami taubatan nasuha ya Allah. Taubat daripada segala sifat yang keji ya Allah. Keluarkan daripada hati kami sifat sombong ya Allah. Baik kami sedar ataupun kami tidak sedar ya Allah. Boleh jadi ada sifat-sifat yang keji yang ada pada hati kami ya Allah. Berkat kami berzikir pada malam ini ya Allah, keluarkanlah segala sifat-sifat yang keji ini daripada hati kami ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang mempersiapkan diri kami ingin berjumpa kepada-Mu ya Allah. Mempersiapkan diri kami untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penuhi hati kami dengan kerinduan kepada Rasulullah. Penuhi hati kami dengan cinta kepada Rasulullah. Penuhi hati kami dengan penghormatan yang tinggi kepada Rasulullah. Penuhi hati kami dengan kerinduan yang tinggi kepada baginda Rasulullah. Jadikanlah kami dan keluarga kami ya Allah, kami dan jiran kami ya Allah, kami dan anak-anak kami ya Allah, orang-orang yang cinta kepada Rasulullah, orang yang berjuang untuk baginda Rasulullah, orang-orang yang layak untuk melihat wajah Nabi Muhammad kelak ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, Rahim, ya Allah, ya Rahman, Rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ramai kita akan menyebut kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Setelah saya sebut, kita ramai-ramai sebut bersama-sama. Karena hadis Nabi Muhammad SAW, Rasulullah bersabda, jadidu, perbaharukanlah iman kamu dengan menyebut kalimat la ilaha illallah. Abu Hurairah pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah orang yang paling gembira menerima syafaatmu kelak di akhirat? Kata baginda Rasulullah, mereka yang dahulu di dunia pernah menyebut kalimat la ilaha illallah ikhlas daripada hatinya. Dengan itu sama-sama kita sebut. Setelah saya sebut, bersama-sama dengan niat moga-moga Allah kuatkan iman kita, insya-Allah menjadikan kita umat yang saling bersatu di jalan Allah, mengeluarkan kebencian, kedengkian, segala penyakit-penyakit yang tidak diridhai oleh Allah. Ya Arhamar Rahimin. Afdhalul dzikri ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdhalul dzikri la ilaha illallah, la
illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alaina hayya wa alaina namut wa alaina ba'd insyaallah bila abadi. Moga-moga kita semua digunakan oleh Allah husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Jadikan setiap daripada lidah kita mampu menyebut di akhir kehidupan kita kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati insyaallah masjid ini, para JK-nya, para pengurusinya, para imamnya, dan para orang tua yang hadir, para haji yang datang bersama. Moga-moga Allah panjangkan umur kita semua dalam sehat wal afiat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. آمين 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 يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf jika agak terlewat sedikit. Moga-moga insyaallah majelis kita menjadi sebab kita dapat berkumpul kelak di akhirat insyaallah. Hujjah kepada kita kelak di akhirat ya arhamar rahimin. Insyaallah kita boleh terus qamat dan terus bersolat insyaallah.